Baik, kita mula surah Yasin mulai daripada ayat 13. Surah Yasin ayat 13. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib, dan contohkanlah oleh engkau lahum, bagi mereka, masalan, satu perumpamaan, ashabal qaryah, penduduk negeri, di waktu, ja'aha, telah datang ia kepadanya, al-mursalun, oleh orang-orang yang diutus. Ayat 14 di waktu, arsalna, telah kami utuskan, ilaihim, kepada mereka, isnaini, dua orang, fakazzabuhuma, maka telah mendustakan mereka akan keduanya. Maka telah mendustakan mereka akan keduanya. Fa'azzazna, lalu telah kami kuatkan, bisalisin, dengan yang ketiga. Faqalu, maka telah berkata mereka, inna, sesungguhnya kami, ilaikum, kepada kamu, mursalun, orang-orang yang diutus. Ayat 15. Qalu, telah berkata mereka, ma antum, tiada kamu, illa, melainkan, basyarun, seorang manusia, misluna, seumpama kami, wama, dan tiada, anzala, telah menurunkan ia, ar-Rahmanu, oleh Tuhan yang Maha Pemurah, min syai'in, daripada sesuatu, in antum, tiada kamu, illa, melainkan,
takdzibun, kamu berdusta. Baik ya, saya masuk mula. Ayat yang ke-13. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah. Dan contohkanlah oleh engkau kepada mereka, bagi mereka satu perumpamaan. Ashabal qaryah, iaitu penduduk negeri. Ja'ahal mursalun, di waktu telah datang ia kepadanya oleh orang-orang yang diutus. Negeri ini namanya Intokiyah. Ya, Intokiyah. Letak nota. Jadi, ya, Allah menyuruh Nabi SAW mencontohkan perumpamaan ini kepada mereka, iaitu satu penduduk negeri namanya Intokiyah, didatangi oleh utusan-utusan. Utusan-utusan ini utusan Nabi Isa. Bukan Nabi Isa dah tak ada. Jadi utusan-utusan ini, maknanya zaman tu kenabiannya adalah kenabian Isa. Jadi utusan ini bukan utusan Nabi SAW, tapi utusan-utusan Nabi Isa diceritakan. Iz arsalna ilaihi musnaini, di waktu telah kami utuskan kepada mereka 2 orang. Allah telah utuskan 2 orang. Fakazzabuhuma, maka telah mendustakan mereka akan keduanya. Fa'azzazna bisalisin, maka lalu telah kami kuatkan dengan yang ketiga. Mana Allah datangkan lagi seorang. Faqalu, maka telah berkata mereka, inna ilaikum mursalun, maka telah berkata mereka, sesungguhnya kami kepada kamu orang-orang yang diutus. Kami adalah utusan untuk menyampaikan risalah Allah. Qalu, telah berkata mereka, ma antum illa basyarum misluna, tiada kamu melainkan seorang manusia seumpama kami. Jadi kalau bahasa-bahasa kedaerahan tu, bolehlah kita bahasakan, alah kamu dengan kami sama je manusia, apa lebihnya, ya, macam itulah, ya, dikatakannya. Wa ma anzalar rahmanu min syai'in, dan tiada telah menurunkan ia oleh Tuhan yang maha pemurah daripada sesuatu. Maksudnya Tuhan yang Rahman itu tidak menurunkan sesuatu pun. Janganlah kamu nak menipu kami. Tak ada Tuhan turunkan apa-apa pun. Kamu reka-reka. In antum illa takzibun, tiada kamu melainkan kamu berdusta. Kamu ni datang nak membohongi kami. Janganlah nak membohongi kami. Macam itulah penerimaan penduduk Intokiyah ini kepada utusan-utusan yang Allah utus kepada mereka. Baik, sama lagi qalu, telah berkata mereka, Rabbuna, Tuhan kami, ya'lamu, ia mengetahui, inna, sesungguhnya kami, bahawasanya kami, inna, bahawasanya kami, ilaikum, kepada kamu, lamur salun, sungguh orang-orang yang diutus. Wama, dan tiada, alaina atas kami, illa melainkan, al-balagh,
penyampai. Al-Mubin, yang terang. Jadi jawapan utusan ini, dia mengatakan, qalu, telah berkata mereka utusan-utusan ini, Rabbuna ya'lamu, Tuhan kami ia mengetahui, inna ilaikum lamursalun, bahawasanya kami kepada kamu sungguh orang-orang yang diutus. Atau kita susunkan bahasanya, sesungguhnya kami orang-orang yang diutus kepada kamu. Ya. Tuhan tahu kami ini adalah utusan, diutus kepada kamu. Kita bahasakan macam tu. Wa ma alaina illal balagul mubin, dan tiada atas kami melainkan penyampai yang terang. Kewajipan kami hanya menyampaikan keterangan ini. Macam itulah dibahasakannya. Ya. Kata apa? Utusan-utusan itu. Kami benar-benar menyampaikan risalah Allah. Baik, sama lagi. Qalu, telah berkata mereka. Inna, sesungguhnya kami. Tatayyarna, telah merasa sial kami. Telah merasa sial kami. Bikum, terhadap kamu. Lain, demi jika. Lam, tidak. Tan, tahu kamu berhenti. Lanarjumannakum, sungguh kami mesti rejam akan kamu. Sungguh kami mesti rejam akan kamu. Wala yamassannakum, dan sungguh ia mesti menyentuh akan kamu. Dan sungguh ia mesti menyentuh akan kamu. Minna, daripada kami. Azabun alim, azab yang amat pedih. Ayat 19. Qalu, telah berkata mereka, Ta'irukum, kesialan kamu. Ma'akum, bersama kamu. Ain, adakah jika. Zukirtum, telah diperingatkan kamu. Telah diperingatkan kamu. Bal, bahkan. Antum, kamu. Kaumun, kaum. Musrifun, orang-orang yang melampaui batas. Orang-orang yang melampaui batas. Biasa mas mula. Qalu,
telah berkata mereka ini penduduk Antakya tadi, inna tatayyarna bikum, sesungguhnya kami telah merasa sial kami terhadap kamu. Maknanya, kedatangan para utusan itu dikatakan sebagai pembawa sial. Kami merasa sial dengan kehadiran kamu atau kedatangan kamu. Dulu kami tidak bermusuhan seperti ini. Tapi kerana kamu datang, kami jadi bermusuhan. Jadi kedatangan kamu ini memang bawa sial buat kami, kata mereka. La illam tantahu lanarjumannakum. Demi jika tidak kamu berhenti, nescaya kami mesti rejam akan kamu, dan nescaya ia mesti menyentuh akan kamu minna daripada kami azabun alim, azab yang amat pedih. Mana kalau kau tak berhenti juga daripada jalan kamu ini atau cara kamu ini, kami akan rejam kamu dengan batu. Ataupun kamu akan rasa azab daripada kami yang amat pedih. Kamu akan rasai. Inilah kebencian daripada penduduk Antakya terhadap utusan-utusan Nabi Isa alaihissalam. Qalu, telah berkata mereka, iaitu mereka ni utusan-utusan, ta'irukum ma'akum, kesialan kamu bersama kamu. Kami datang bukan membawa sial, tapi kesialan itu memang dah ada di sisi kamu sendiri. Bila kamu menolak kebenaran, artinya itulah kesialan buat kamu. Ain zukirtum, adakah jika telah diperingatkan kamu? Mana patutkah bila diperingatkan kamu untuk takut kepada Allah, jangan kufur. Oh, kamu katakan kami ni bawa sial. Patut ke macam tu? Wal antum kaumu musrifun, bahkan kamu kaum orang-orang yang melampaui batas. Kamu sebenarnya yang melampaui batas dengan mempertahankan kesyirikan kamu. Sebab kaum ini kaum yang mempersekutukan Allah, mensyirikkan Allah. Baik, sama lagi ayat seterusnya. Wajah, dan telah datang ia. Min daripada Aqsal Madinah, hujung kota. Min daripada Aqsal Madinah, hujung kota. Rajulun, seorang lelaki. Yas'a, ia terburu-buru. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, ittabi'u, ikutlah olehmu, al-mursalin, akan orang-orang yang diutus. Ayat 21. Ittabi'u, ikutlah olehmu. Man, akan orang yang la yas'alukum, tidak ia minta kepada kamu, ajran, akan upah. Wahum, walhal mereka, muhtadun, orang-orang yang terpimpin.
Semak semula ayat 20. Dalam keadaan penduduk Antiokhia ini bertekak-tekak dengan utusan ini, datanglah seorang lelaki. Waja'a min aqsal Madinah rajulun, dan telah datang ia daripada hujung kota seorang lelaki. Yas'a, ia terburu-buru. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, ittabi'ul mursalin, ikutlah olehmu akan orang-orang yang diutus. Jadi lelaki ini rupanya sudah beriman lebih dahulu. Dan dia bila dia tahu kedatangan utusan-utusan ini, bagaimana penerimaan kaumnya menolak ajaran dari utusan-utusan itu, dia pun membela utusan-utusan itu. Katanya, ittabi'ul mursalin, ikutlah orang-orang yang diutus ini atau para utusan ini. Boleh letak nota lelaki ini siapa namanya. Mengikut tafsir, Habibun Najjar. Habib An-Najjar. Ya, Habib An-Najjar. Kalau disambungkan, Habibun Najjar. Ya, Habibun Najjar. Ini lelaki yang dimaksudkan di sini, yang dikatakan dia sudah beriman lebih dulu. Ya. Kemudian dia katakan lagi, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, ikutlah olehmu akan orang yang tidak ia minta kepada kamu akan upah, walhal mereka orang-orang yang terpimpin. Jadi ikutilah utusan itu. Utusan itu tak minta apa-apa kepada kamu, sedangkan dia terpimpin. Itulah kata-kata Habibun Najjar. Ya. Baik, sambung lagi. Wa maliyah, dan mengapakah aku, la a'budu, tidak aku sembah, allazi, Tuhan yang, fataroni, telah menciptakan ia akan daku, wa ilaihi, dan kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. A'attahizu, sambung ya. A'attahizu, adakah aku mengambil, min dunihi, daripada selainnya, alihatan, sebagai Tuhan-Tuhan. In, jika, yurid nirrahman, ia berkehendak kepadaku, Ar-Rahmanu, oleh Tuhan Ar-Rahman. Kita tulis macam tu jelah. Oleh Tuhan Ar-Rahman. Bidurin, dengan memberi bahaya,
La tughni, tidak ia dapat menghindarkan. Tidak ia dapat menghindarkan. Anni, dariku. Syafa'atuhum, oleh pertolongan mereka. Syai'an, sedikit pun. Wala, dan tidak. Yunkizuni, mereka menyelamatkan akan daku. Baik, simak semula. Ini masih kata-kata daripada Habibun Najjar kepada kaumnya. Dia kata lagi, wa ma la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Dan mengapakah tidak aku sembah Tuhan yang telah menciptakan ia akan daku dan kepadanya kamu dikembalikan. Ya, macam mana aku tak sembah Tuhan? Sedangkan Tuhan itu menyembah yang menciptakan aku. Dan kamu semua pun akan kembali kepada Tuhan, kepada Allah. Ya. Attakhidhu min dunihi alihatan? Adakah aku mengambil daripada selainnya, selain Allah, sebagai Tuhan-Tuhan? In yuridnir rahmanu bidurrin, jika ia mengendaki kepadaku oleh Tuhan Ar-Rahman dengan memberi bahaya, fala tughni anni syafa'atum syai'a, tidak ia dapat pertahankan dariku oleh pertolongan mereka sedikit pun, wala yunkizun, dan tidak mereka selamatkan akan daku. Maknanya, ya, kata Habibun Najjar, ya, kalau Tuhanku dia mengendaki sesuatu bahaya kepadaku, adakah Tuhan-Tuhan berhala itu boleh menolong aku atau menyelamatkan aku? Itu disoalkan kepada kaumnya. Ya. Jadi tengok ya, perkataan nani, ya. Bila perkataan ni itu maknanya menunjukkan kepada nun ya, akan daku. Contohnya, yunkizuni. Yunkizuna, makna mereka. Ya. Tapi ditambah dengan aku, yunkizunani asalnya. Yunkizunani. Lalu, ia dibuanglah perkataan ni yang akhir tu, tapi dibariskan bawah, ya, dibuang huruf ya dia. Jadi perkataan jadi yunkizuni. Jadi ni itu maknanya akan menunjukkan kepada aku. Ya. Mereka selamatkan akan daku. Macam tadi, yang atasnya sikit, yuridnir rahman. Yuridnir rahman. Ya. Asalnya, ya, ni itu ada nun ya. Ya. Jadi ya itu dihazabkan. Jadi tinggal nun bawah ni saja. Jadi ni itu menunjukkan kepadaku atau akan daku. Itu dia punya domir, ya, kalau nak tahu, ya. Baik, sambung lagi. Ayat yang ke-24. Ini sesungguhnya aku. Nanti. Bahawasanya aku, sebab ada lam, ya. Bahawasanya aku, izan di waktu itu, lafi sungguh dalam, dolalin kesesatan, mubin yang terang. Ini sesungguhnya aku, sambung, ya. Amantu, telah beriman aku. Birabbikum, dengan Tuhan kamu.
Fasma'un, maka dengarkanlah olehmu akan daku. Ada ni tu, nun bawah ni tu ya. Maka dengarkanlah olehmu akan daku. Ayat 26. Qila, telah dikatakan ia. Udkhul, masuklah oleh engkau. Al-Jannah, ke syurga. Qala, telah berkata ia. Ya laita, hai, alangkah baiknya jikalau. Panjang ya. Ya laita, hai, alangkah baiknya jikalau. Hai itu yang ya tu. Laita ya, alangkah baiknya jikalau. Kaumku. Ya'lamun, mereka mengetahui. Bima, dengan apa yang. Ghafarali, telah mengampuni ia bagiku. Telah mengampuni ia bagiku. Rabbi, oleh Tuhanku. Wa ja'alani, dan telah menjadikan ia akan daku. Waw dan ja'ala fi'il madhi, telah menjadikan ia ditambah dengan dhamir ni, akan daku. Ya. Minal mukramin, daripada orang-orang yang dimuliakan. Baik. Habibun Najar, dia menyambungkan katanya kepada kaumnya. Inni izal lafi dhalalim mubin. Bahawasanya aku di waktu itu sungguh dalam kesesatan yang terang. Kalau aku menyembah berhala, sedangkan berhala itu adalah makhluk seperti kamu juga. Tidak boleh berbuat apa-apa. Kalau aku sembah berhala itu sungguh aku dalam kesesatan yang terang. Inni amantu bi rabbikum. Sesungguhnya aku telah beriman aku dengan Tuhan kamu. Fastami'un, maka dengarkanlah olehmu kepadaku. Dengarkanlah kepadaku, mana dengarkanlah nasihat-nasihatku ini. Ya. Apa jadi setelah Habibun Najar menyatakan keimanan kepada utusan-utusan itu, lalu ditangkap, dipijak, ditendang sehingga terburai dia punya perutnya. Itu mengikut cerita atau kisahnya Habibun Najar. Dipijak-pijak oleh kaumnya sehingga terburai perutnya, tali perutnya. Mati dia, Habibun Najar. Qila dukhulil jannah, telah dikatakan ia ketika dia nak mati, dia ada perkataan mengatakan, masuklah oleh engkau ke syurga. Masuklah oleh engkau ke syurga. Qala, telah berkata ia Habibun Najar, ya laita qaumi ya'lamun. Hai, alangkah baiknya jikalau kaumku mereka mengetahui. Bima ghafarali rabbi wa ja'alani minal mukramin. Dengan apa yang telah mengampuni ia kepadaku oleh Tuhanku dan telah menjadikan akan daku daripada orang-orang yang dimuliakan. Jadi Habibun Najar ini syahid dan ia dimasukkan ke syurga. Masuk ke syurga Allah. Ya. Kata Habibun Najar, kalaulah kaumku tahu macam mana Tuhanku memuliakan aku, mengampuni aku, nescaya mereka akan memilih jalan ini.
Ini diterangkan dalam surah Yasin. Macam mana perjuangan utusan-utusan Nabi Isa. Bagaimana perjuangan seorang yang menyatakan iman lalu diazab. Tapi kita ni ambil surah Yasin tak nak ambil pelajaran-pelajaran atau kisah-kisah ini. Bahkan kita nak jadikan Yasin ini sebagai sesuatu azimat. Sampai mubin baca doa, sampai mubin baca doa. Tak faham apa cerita pun. Sampai mubin je baca doa. Kadang ada ayat tu diulang-ulang 7 kali, 5 kali, 3 kali. Mana asas yang suruh ulang-ulang tu? Surah Yasin berapa ayat? Dah diulang-ulang tu dah baru jadi berapa ayat pula. Jadi tak ada keterangan ataupun dalil yang mengesahkan suruh kita ulangkan sampai ayat-ayat ni ulang-ulangkan. Sampai ayat mubin kita doa. Tak ada. Bacalah surah Yasin ni seperti surah-surah lain juga. Tak payah nak diulang-ulang. Surah-surah Yasin ini seperti juga surah-surah lain. Kalau kita fahami kandungan maknanya, di situ jadikan sesuatu kekuatan keimanan kita. Kuat iman kita macam mana keimanan Habibun Najjar mempertahankan imannya. Sanggup dia dibunuh demi mempertahankan akidahnya. Baik itu saja untuk Al-Quran. InsyaAllah akan datang kita sambung ayat yang ke-28 insyaAllah. Jadi kita tengok pada pelajaran surah kita. Kalau boleh tak boleh kita teruskan surah pun. Teruskan surah Yang Al-Quran tu kita tinggalkan dulu. Kita ambil pelajaran surah hari itu sampai bilangan 1 tak silap. Bilangan 1. Sekejap boleh buka map Okey. Bilangan 1. Bilangan 1 ini ada 2 bentuk domir. Satu bentuk domir ni maknanya ganti nama. Kalau jamak domair. Kalau satu disebut domir. Domir ini disebut sebagai domir munfasil. Munfasil. Domir yang berpisah. Yang berpisah. Baik, contohnya macam perkataan huruf huwa, huma, hum, ya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu. Biasa perkataan ini akan dimulakan di awal perkataan. Anta, Muhammad, anti, Fatimah, contohnya macam tu. Wallahu, dialah Allah. Wallazi, dialah Tuhan yang, contohnya. Ana Ahmad, saya Ahmad, contohnya. Jadi domir ini ia dimulakan di awal. Kemudian yang bawahnya ialah domir daripada domir atas, tapi kedudukan dia tidak di awal, kedudukan di akhir. Kalau di akhir dia tidak boleh huwa. Contohnya yang di bawah, kalau ia ni mana akan Yahu. Tak boleh Yahuwa. Jadi huwa jadi hu. Jumpa tak? Bilangan 1. Lepas daripada latihan-latihan hari itu. Ada bilangan 1. Kemudian kalau berdua, Yahuma masih sama berdua. Kalau mereka Yahum sama. Yaha untuk perempuan tak boleh Yahia. Yahia tak boleh. Mesti gunakan ha. Yaha. Kemudian kalau berdua Yahuma, kalau jamak Yahunna sama. Dan untuk anta, kalau anta Yaka. Kalau anti Yaki. Yaki. Tak boleh ya anta. Ya anta tak boleh. Yaka, Yaki. Macam kita baca surah Fatihah, Yaka na'budu. Yaka na'budu. Jadi Yaka. Kalau berdua Yakuma, kalau jamak kalau perempuan pun sama Yakuma. Kalau jamaknya Yakum daripada antum, kalau antum dia jadi Yakum. Kalau antum di awal, kalau
kum di akhir. Sebab di akhir tu lepas ya jadi kum. Tak boleh kum ya. Tak boleh. Jadi iyakum. Kalau perempuan, antunna jadi iyakunna. Iyakunna. Kalau saya, ya. Daripada ana, ya ana tak boleh. Ya. Kemudian nahnu kami. Ya, jadi kalau kami ada ya, na. Jadi iyana. Ya. Jadi tengok bawah sekali. Hu boleh berbaris hi. Dalam ayat. Ya, hu kalau boleh berbaris hi. Ha sama. Huma boleh huma dan boleh hima. Boleh tak baris ya? Hima. Yang bawah sekali tu. Huma boleh hima. Sama. Hima. Hum boleh bunyi him. Hunna boleh bunyi hinna. Tengok ayat dia. Ka tetap ka untuk lelaki. Ki tetap ki untuk perempuan. Kalau lelaki ka. Kalau perempuan ki. Kuma tetap tak berubah. Kuma tak boleh kima. Kuma. Kalau kum pun tak berubah. Kuna pun sama. Kemudian ya dengan na. Ya dengan na daripada ya tu ana, na tu nahnu. Ya. Ini namanya dhamir munfasil, dhamir yang berpisah. Baik, ya. Dhamir yang bilangan 2 ya, bilangan 2. Dhamir muttasil, dhamir yang bersambung bil madi dengan madi. Ya. Dhamir yang 14 tu tadi bersambung dengan fi'il madi. Jadi pada fi'il madi, dia punya penyambungan dia kalau pertama ja'ala. Pada ja'ala ada huwa. Ya. Ja'ala telah menjadikan ia. Jadi pada dalam ja'ala ada huwa. Dia muttasil ni mana bersambung ya. Muttasil ni mana bersambung dengan madi. Jadi kalau berdua ja'ala ada alif. Alif tu tanda umma. Ja'alu telah menjadikan mereka waw tu tanda hum. Tanda hum. Itu untuk lelaki, untuk perempuan bawahnya. Kalau perempuan ja'alat tamati itu adalah hiya. Ya, hiya telah menjadikan ia perempuan. Kemudian ja'alata. Jadi pada lat tu ta tu tambah alif. Jadi ja'alata tambah alif. Bila tambah alif, ya, maka itu maknanya ya, daripada ia jadi huma. Ya, huma. Ja'alna untuk perempuan telah menjadikan mereka. Jadi domirnya apa? Ja'ala hunna. Ja'ala hunna. Ya. Ja'ala. Kemudian na tu ganti nama kepada hunna. Okey, yang tengah pula. Ja'alta. Ta tu daripada anta. Ja'altuma daripada antuma. Ja'altum daripada tum. Antum. Ja'alti daripada anti. Ja'altuma daripada antuma, ja'altunna daripada antunna. Ja'altu daripada ya ana, ja'alna daripada nahnu, kami. Ya. Jadi dalam fi'il madi ni dia ada dhamir yang tersembunyi. Iaitu ya pertama huma, pertama huwa, kedua hum, kedua huma, ketiga hum. Kalau perempuan hiya, huma, hunna. Yang tengah pula anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna. Kemudian ja'altu, ja'alna, ana, nahnu. Ya. Cuba perhatikan yang di bawah ini. Yang di bawah kita gunakan satu saja ja'ala. Ja'ala telah menjadikan ia. Jadi pada ja'ala ada huwa. Ya. Jadi ja'ala, ya, dalam ja'ala ada huwa. Ya. Kemudian ja'ala huma. Ya. Jadi perkataan huwa, huma, hum, ha, huma, hunna ini dianggap sebagai mansub.
Ditulis tepi mansub. Jadi macam mana kita nak menjadikan makna? Maknanya begini. Ja'ala telah menjadikan ia, huwa akan dia. Ya. Jadi ja'ala huwa letak dalam bracket hu. Ya. Letak dalam bracket hu. Ya. Jadi ja'alahu. Ya. Kalau perempuan apa? Ja'alaha. Telah menjadikan ia akan. Tapi boleh sambung ya. Ini tak payah tak disambung ni sebab nak tunjukkan. Sebenarnya boleh sambung. Kemudian kalau berdua ja'alahuma sama. Makna ada bawah ya. Telah menjadikan ia akan dia berdua. Ja'alahum ja'alahunna. Telah menjadikan ia akan mereka. Kena tambah ia. Ya. Ja'alaka, ja'alaki, ja'alakuma, ja'alakum, ja'alakuma, ja'alakunna untuk perempuan. Kalau mutakallim, ja'alani telah menjadikan ia akan daku, ja'alana telah menjadikan ia akan kami. Ya. Jadi, ya, apa perlu dibuat? Apa perlu yang dibuat? Ya, buat sekarang ni kita tukar ja'ala, kita tukar kepada perkataan dakhala. Dal kholam. Cuba catatkan ya, dakhala. Ya. Dakhala. Ya. Dakhala ni pecahkan sebagaimana ja'ala. Macam di atas tu, ja'ala, ja'ala, ja'alu, ja'alat, ja'alata, ja'alna tukar kepada dakhala. Kalau dakhala macam mana? Dakhala lagi. Dakhala. Dakhalu. Dakhalu. Lagi perempuan. Dakhalat. Dakhalat. Dakhalata. Dakhalna. Dakhal. Yang tengah pula. Dakhalta. Dakhalta. Dakhaltuma. Dakhaltum. Lagi. Dakhalti. Dakhaltuma. Ya. Tunna. Lagi yang akhir. Dakhaltu. Dakhalna. Okey. Sekarang ni, dakhala tu catatkan di sebelah. Di sebelah dakhala sampai habis 14. Tapi, ya, letakkan di bawah dakhala itu, ya, dhamir yang 14 tadi. Iaitu dhamir yang di atas. Ya. Yang nombor 1 tu. Bilangan 1 tu. Letakkan dhamir ni di bawah ja'ala. Huwa, ja'ala, kemudian bawah huwa. Ja'ala, huma. Ja'alu, hum, bawah dia. Faham tak? Macam saya kata tadi, dakhala kan? Dakhala. Bawah dakhala letak huwa, dhamir sebelah dia. Yang dhamir nombor 1 tu. Nombor 1 sebelah atas tu ada 14. Ataupun yang nombor 2 tu Ustaz, bilangan 2 yang bawah tu. Ja'ala huwa. Macam tu ke? Itu dia tak menunjukkan kepada asal. Dia macam ja'ala huwa, ja'alaha macam tu. Sedangkan kita nakkan dhamir yang timbul yang boleh nampak seperti nombor 1 ni. Contohnya ja'ala, kita tukar dakhala ya. Dakhala huwa bawahnya. Dakhala huma. Dahulu hum bawahnya hum. Kemudian bawah pula dakhalat hiya. Hiya. Bukan dakhalat ha. Dakhalat hiya. Kita letak hiya. Okay. Kemudian dakhalata huma. Bawahnya tak huma. Kemudian dakhalna hunna. Jadi tujuan tu supaya dalam
Fi'il itu terkandung dhamir berikut. Hmm. Dhamir itu. Okay. Faham tak? Agak-agak. Agak-agak faham lah. Jadi Tak apa. ja'ala Salah kita tak apa. ja'ala kita tukar dakhala. Kemudian dakhala ni kita buat 14 macam mana ja'ala. Bawah Dakhala buat macam bilangan 1 je lah. bilangan 2. Bilangan 2. Ja'ala. Okey. Ja'ala. Okey, ja'ala tu dakhala kita buat macam bilangan 2 ja'ala atas tu. Okey, ada 14. Kemudian tiap bawahnya pula tulis ikut bilangan 1. Dhamir nombor 1. Yang sebelah atas. Okey. Jangan dhamir yang sebelah bawah ya, dhamir yang sebelah atas. Okey. Macam tu. Okey, insya-Allah. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Kalau tak faham, bincang-bincanglah. Okey, itu saja untuk hari ini. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa